Siapa kamu? Berapa hukum yang ada? Berapa mazhab? Ada tiga mazhab, tiga pendapat, tiga cara. Sapu semua kepala, sapu 1/4 kepala, sapu sebahagian kecil daripada kepala. Ha. Itu tiga pendapat. Daripada mana datang tiga pendapat tu? Daripada satu perkataan je. Famsahu bi ru'usikum. Hendaklah kamu sapu kepala kamu. Perkataan huruf B, bi ru'usikum, B tu, memberikan ayat tu ada tiga makna. Ada tiga makna. Kalau Allah Ta'ala nak jadikan satu je makna, buang B tu selesai masalah. Satu pendapat je, tak payah bergaduh-gaduh. Tapi tak, dalam bab ni, ada perkataan B sebiji. B sebiji, B ni macam kita kata apa bahasa Inggeris ya? B ni dia macam sendi lah. Tapi sendi pun kita ada Melayu ada makna juga. Sebab tu untuk maklumat itu, bahasa Arab ni dia kaya. Huruf alif boleh buat tesis PhD. Ada ke tidak bahasa kita huruf A buat tesis PhD? Kawan saya, kawan Ana, kakak dia buat PhD di Universiti Azhar. Tajuk dia huruf alif dalam Quran. Sebab huruf alif tu dia ada makna dia tersendiri. Duduk sini jadi begini, duduk sini jadi begini. Kayanya bahasa Arab. Huruf B sebiji memberikan tiga makna. Sebab tu kalau orang nak tafsir Quran, tak reti bahasa Arab itu pelik. Sebab benda ni kalau terjemah bahasa kita tak boleh sama ni. Sebab tu kalau kita tengok orang sebut, tak boleh sebut tafsir Quran. Tak boleh sebut terjemah Quran. Yang boleh kita sebut ialah tafsir Quran. Kita nampak macam kita terjemah satu-satu kan. Itu tak tepat lagi. Itu contoh. Anda ambil. Huruf B sebiji dalam bahasa Arab ada 9 makna. Kemudian pula dalam aplikasi dalam tempat itu ada 3 makna. Satu makna kena sapu semua kepala. Itu mazhab Maliki dan Hambali. Satu makna dengan makna sapu 1/4. Itu mazhab Hanafi. Dan mazhab Syafi'i kata sapu sikit saja daripada rambut. Itu mazhab kita Syafi'i.